Hello, alam kami kerana, ini adalah show kami judul baru. Sebab jenama ini, malam Mason mahu ye Romeo Lavia ini pada terjemah lagi jenama itu dua jenis. Sebab alam di dalam Malaysia, malam Mason mahu ini pada video ini ada kapram adu jenama kalau muka pecahkan tarik, pecahkan tarik sudah ni dah malu dia jenama kalau mulu raga. Jika pada dua malam kalau muka le, pernah je ini dan ni ni dia sebab jenama itu dia. Now terdapat dua dua malam kau nanti kalau muka belum ni dah malu si dia sebab jenama Malaysia malam change jaga kapio tarik. Junada dengan baga lesi mah, taisi bebe bebe kuih lebe bebe, naudam bebe bebe, bano, peni ama mesuji lah dengan mah, uza biha, misamau pide, bano, uza biha, misamau pide, misamau gu, amane ke, ya angkau bu cuban dua jenah bo, sini ama biha, uza bi le, tapi ora, bahari uza bi ni le lo jenah mudiu, di guru ramadiu, di kebira, tu mian di ni ya baga, abang shui ni lo de ni ama, aman kan lo lo ni jara, ti dia mula, kele me ni sedet duri bayi dulu, mian iwe. Junada kata jenar dulu ni, bahagu uzabi ni mana gumudi lah. Tiru apa jor atai seka uzabi, kuih leka uzabi, khenze ka uzabi, kudma ka uzabi, ah uzabi mana gumudi ya. No uzabi itu raga bahagu uzabi lah tau. No alam loko uzabi lah lah, pale jenar nama leh tau. Misamau ni pada video ni, apa gua isanya tu bodi ni mujar hawarai jenar dulu ni, panaya si ni video. Orang la, lesi malay pramaja ini kalau mu pecah kenar, panaya si ni video. Tudiar je ini kalau mu apa pahang dah ngah deh, macam orang zina kalau ma, oke bibi ni. Orang la, baca om ya, tu mian adi ni ya baga, kezamari kau ni, dalam kau adi ya baga, ikzamati awi ya, biang si guru macam jero, account he mampu naya lai. Jadi aku junada dengan baga, sebiji aku kau ni, nanti lalu tu mian adi ni nasi, buat sura. Kau adi ni dah guru sama, tu mian adi ni nasi, buat biru sura. Jadi aku sebiji aja kau ni, nanti lalu, dah jauh lesi mah, misal mau ni pada biru le, macam cerita ni dengan baga, lesi di depan dori makan lah muka de, cini mian boh mampu boh, baca om ya, lauti, nanti cini sura ni jari lo, jero mudiu. Kurang lebih masa tu jenjang lori ni di ingani bercakap si ni lembah, orang mana ingani bercakap si dia jenjang lori, dalam lama ni beri mah, perlu dua video apa pun mana, misalnya mahu lu kerja mahu lu bayar mahu kau naik, no, sebabnya, lepas ini mah, jenjang ni ni pada ni dengan ada China siapa ayah dia ramah kaum usia demari, pasang lepas lor, pasang abang ni ni, no, terukah, cakap dia jadi baby video, no, baby abang sih gua mah, ciri jaya lori naik ke jaya mesiu, no, dalam lori masa tu jenjang mahu ni pada video le, curi jari jenjang kena merah pula, bercakap mah kena umur jenjang lori mesti dia. Now the kuga jenaruh lesi ma Romeo Lavia, bano Romeo Lavia. Lavia ga asine gu yau doma, asine gu yau buat ni semuri si ni bi. No asine jenaruh si jenaruh ni Declan Rice, orang no. Biro si jenaruh dah Romeo Lavia, no biro si jenaruh dah betul si mero Kain Habas no biro si nauter yau si badi le betul ro. Nauter Julian Timba, asine baga li yau lo aci ni kau ni bi. Li yau lo aci ni kau ni bi. Kuga lesi mano. Oh, Mount United juga, bahama juga belum naik. Aku lagi masa tu je, Romeo Lavia ni pada biru le, cina tu sebun zamur dia si ni lepo. Tapi melu cuba mah mahu buat, pasang ni zro. Macam mana orang tu ye uzabi pilih lepo, zro. Kau ni kerja mahari deh mah, ramah mau taksi baby baby, no. Adi ye, di New York ye, biang si mah kau cuba mah niari deh mah, apa mah niari deh mah. Macam mana orang uzabi pilih lepo, macam mana mah mau macam ni kau sebun zamur zro pun sambil. Asalnya ye baga liat, tapi ni lalu ni deh. Alung aku sambil ni bi. Mak kau naik musuh tu je nama Julian Timba ni Declan Rice kalau kau naik mana ni dia masih de. Lepas ni malay Romeo Lavia kah yang ni semua ni jenaruh si nabi. Soal United apa kah no jenaruh di Mesir mahu uzabi muru jenah ni ada lumbu lumbu surat bawang itu si nabi. Romeo Lavia kau sebun zahre biar. Tapi malu Mesir mahu uzabi muru Lavia kau mak kau dewu surat pukul sembilan be. Tapi ada biro tapi macam tu. Di mana ada ni suruh je nabe. Lalu lalu ni nabe. Tiaw kah ni sen nabi suruh je. Nafsa dia kau jenaruh ni lalu jarah be. Tiap malah kau di mana kah lalu macam tu. Raja mana United apa teru Piang Shui dari ni mah, kuri dah itu banyak ada Romeo. Di Zenong le, yang ni macam ni ni Romeo Lavia ka asalnya gua yau buat macam ni mian ni bi. Macam sekarang ni gua yau buat apa kerat teraji gua langui barai. No teraji gua langui le. Misalnya mana pada video le duri jari jengkal le muka beru madu lori lopsi memedi gua. So adi ni pada luka Piang Shui dia, jenar luka ramyo le ni jenis saun ni jara. Tiada mana no, paham apa sih malau. Pasien Piang ni ni masih mahu suvi lori biar hari, tanda dia ada yang ada jaya melu le biar hari. Dah seru je, jenar lu banyak alam malu naik lebi, aku ramla. So, United ni pada lu abjang shui dari masa ini ari, abjang shui dari masa ini ari. Tuh dolebe, lesi lu deh ma, no, amane ke kanan lahan malabi jenar uci aram babo. Asine ye pagaro, Julian Timba, Declan Rice, Kain Habas ne, jenar lesi ma Romeo lebi aru gu khobud wa, imedan Nisa ni bi. United deh ye paga, Misa mahu uzabi pilu jenar ni ari khobud wa, cugu macuba na. Misa mahu gu beche ma kanan umle be, jenar lu ni ni mati ari bu. Pramari jengkalan mu becah kanar eh, tu dijar jengkalan mu beror lamne jenuh mati ya debu di di caca. Tu raju nenar dene pada le abjau suri ka, ma abjau jenol lebe seni siari pini bi no. Ringkau ni di, mian mian ni ni dah, ringkau ni di, pada naga pada ringkau macam malau.